أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كيف حالكم؟ الحمد لله، الحمد لله بخير. أنا بخير. بو بشيرة، هل عملتي واجب المنزلي؟ نعم. الحمد أنا عمل أنا عملته. الحمد لله. بابانجو هل عملته؟ عملته أستاذ. الحمد لله. طيب بابانجو، رقم واحد، قل صحيح أو خطأ. واحد، التلفزيون قريب من النافذة. صحيح. صحيح. أوكي. بو بشيرة، التلفزيون في المطبخ. خطأ. الصحيح؟ التلفزيون قريب من النافذة. قريب من النافذة. صحيح، قريب من النافذة في المطبخ، كذلك في نافذة. صحيح؟ التلفزيون قريب من النافذة. يا التلفزيون قريب من النافذة. صحيح، ولكن النافذة كذلك موجودة في المطبخ. خطأ. في دابور. التلفزيون دي دابور. صحيح، التلفزيون في المطبخ خطأ. ولكن حينما سألتك صحيح، ما هو الصحيح؟ التلفزيون قريب من النافذة. النافذة في المطبخ قد تكون موجودة، أليس كذلك؟ لماذا لا تقولين التلفزيون في غرفة الجلوس؟ أو في حجرة الجلوس، صحيح؟ صحيح. لأن العبارة في، وليس في المطبخ، ولكن في غرفة الجلوس. صحيح. هذا هو. طيب رقم ثلاثة، باكتوت. أين باكتوت؟ موجود؟ قائبون. باكتوت، تعال باكتوت. بنيني ناديه. يا أنت سيهبون. ناديه. ناديه، panggil dia. Ya, ناديه. ناديه. طيب Pak Abdullah. نعم. هناك صفة على التلفزيون. خطأ. نعم الصحيح. Saya هناك مجلات على التلفزيون. هناك مجلات. مجلات، يا يا. مجلات على التلفزيون. لا تخطئ يا Pak Kodo. يا مجلات. لا تخطئ، لا تخطئ، jangan salah. Sahifa itu kota. Oh, kotaan. Sahifa Koran. Koran. Nah. Ya. Kalau Sahifa Koran. Kalau Sofia bukan Koran. Penyanyi itu, tak penyanyi. Sahifa. Ini ya. Nadihi. Bunini. Panggil. F. Bunini. Nadihi. Ya. Dan mal mana? Bunini panggil dia. Bunini. Sama Mas. Waalaikumsalam. Pak Ketut, masuk kelas. Bunini panggil dia. Bunini Nadihi. Maskul. Kudi. Kalau memanggil apa Pak Ustaz? Memanggil. Satu dulu, bentar dulu Bu, jangan tanya dulu, lagi nulis saya. Apa Pak Ustaz Afan? Nasib. Boleh. Nasib. Boleh lah. La taghdabi. La taghdab. Qulilahu
Qulilahu. Qulilahu. La taghdab. Panggil dia. La taghdab. Qulilahu. Jangan marah. Jangan marah. Karena al-amra. Ya anal marah ikhwan syaitan. Aisa han anjin. Aisa amada. An amdit. Apa itu an amdit? Lianna. Lianna al-amra. Kuli. La ta'mar. Ilahu. Laisa. La ta'm. La. An. Ta'adub. Amdin. Amdin. Lianna. Ya. Amra. Takkan padanya Laisa akan marah Laisa. Karena masalahnya bukan karena sengaja. Sengaja Laisa an amdin, tidak sengaja kan padanya. Katakan padanya, janganlah marah. La taghdab, karena al-amra laisa 'ala amdin. Laisa 'an amdin. Karena apa tadi kita? Itu istriku bilang genit banget sih orang aja. Kalau enggak genit enggak bisa ngajar, harus genit. Iya, benar Ustaz. Ini kata-kata ini perlu ditonjolkan. Ya. Memang bahasa bapak bahasanya step. Qulilah bu la taghdab li anna al-amra laysa 'an 'indin. Pak Ponco. Pak Bunchu. Bunchu, Bunchu. Bunchu. Pak Puncu, pakai Cina aja. Puncu. Pak Puncu. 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 Ya. La taghdab. La taghdab. La tas'al. Jangan marah. La taghdab. La taghdab. Jangan marah. La kom marah. La kom. La tabhaq. Pak Puncu. Pak Puncu. Pak Puncu. Ponco, Puncu. La taghdab. Tapi kalau kitab Arab Melayu itu jim, ya itu jim titik tiga. Puncu. Ya. Pego ya namanya Pego itu. Nya titik tiga. Bu Basyirah. Es. Ada. Bu. Puncu. Bu Basyirah. La taghdab. Tar. Dobi. Dok Dobi. Saya dikasih I aja. Ya, ya, ya aja. Bu Basyirah. Bu Basyirah. Atau jangan kau marah padaku. Gimana? La taghdabi. La taghdabi. Alayya. Ghairil maghdubi alayhim. Ya kan? Oh gitu sih. Ya, ya. La taghdabi. Ya, la taghdabi alayya. Jangan marah kepadaku. Ya. Tembok aja Ustaz. Kalau aku cinta padamu. Halo Pak. Ini istriku ikut belajar jadi goda-goda terus nih. Pak Ponco. Makanya genit kan katanya. Jangan marah. Oke tuang kayak genit ya. Asik. Alhamdulillah. Bu Basyirah. Bu Basyirah, jangan marah padaku. Marah kepadaku. Ya, kalau kepadaku enggak enak, Pak. Padaku. Takut lebih. Enggak pakai. Padaku. Biar sedikit deh.
Yes, probably. Ya zaujati la takbab. Alayya. Alayya. Tabassam. Jadi kalau kalau sama laki-laki la takbab. Kalau perempuan kasih la takbab. Alayya Pak Ustaz, bukan Ali gitu kan, bukan ya? Alayya. Iya, alayya. Iya. Oh, bukan alayya. Idina siratal mustaqim. Oh, ya maghdubi alaihim itu Bu. Itu kata Ustaz tadi. طيب خلاص هذا خلاص خلاص طيب الان رقم خمسة رقم أربعة على الطاولة بعض الكتب ابو بو فيفين اين انت موجوده موجوده يا استاذ طيب على الطاولة بعض الكتب صحيح او خطا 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 طيب الصحيح ماذا أين أنت؟ بوفيتين؟ على الطاولة بعض الكتب خطأ. ما هو صحيح؟ الصحيفة على الطاولة. الصحيفة على الطاولة. الصحيفة. كل يسكت كل يسكت. بوفيتين أنا أريد بوفيتين. أنا أستاذ. نعم أين أنت بوفيتين؟ على الطاولة بعض الكتب صحيح أو خطأ؟ ألو أين أبو فيفين غير موجودة؟ موجودة موجودة أبو فيفين جواب لا تخاف لا تخافي فتا على طاولتي صحيح فتا على طاولتي أستاذ إذن على الطاولة بعض الكتب أنت قلت هذا خطأ الصحيح على الطاولة صحيفة على الطاولة صحيفة صحيفة هكذا ليس الكتب لكن صحيفة صحيح الطاولة صحيفة طيب رقم خمسة في الحجرة خمسة كراسي بو إتا في الحجرة خمسة خطأ أستاذ الصحيح أربع كراسي أربعة كراسي لأن ماذا لأن كرسي هذا مفرد يا كرسي مفرد جمعه كراسي Oh, karosi. Jam'uhu karosiyu. Karosiyun. Min thalatha ila ashra nastakhdim jama' karosiyun. Kursi hadha mufrad. Kursi hadha mudhakkar. Sahih? Mudhakkar. Okay. Ana qultu idha kana al-ma'dud mudhakkar fal'adadu mu'annath. Mu'annath, ya. Idhan arba'atu laisa arba'u arba'atu karosi arba'atu karosi baik rakam laisa arba'atu kursi walakin arba'atu karosi arba'atu karosi baik al-an كتاب ما جمعه؟ كتب ليس كتب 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 كتاب جمعه كتب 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 جمعه كتب ليس كتب ليس كتب طيب إذن الكتاب واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة كيف تقول بأ عبد الله؟ خمسة خمسة كتب نعم خمسة كتب خمسة كتب كتب خمسة كتب إذا كان عشرة عشرة كتب كتب لماذا بالمؤنث هذا العدد لأن المعدود مذكر لأن المعدود مذكر كتب هذا معدود مذكر العدد بلغان معدود penyebut هكذا نقول في لغة إندونيسيا طيب الآن
Kalau 11? Nadharatun. Majamuhu. Nadharatun. Nadharat. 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 Jaman sa nadharat. Nadharatun. Jam'uhu. Nadharat. Nadharat. Taib. Masalah. Nadharat. Ronya pakai alif. Sintah. Nadharat. Kaifa Bu Bashira? Ala tabilatu sakifatu. La. Naqul sittah. Naqul 6. Sittah nadharat. Kaifa naqul? Nadharatu. Nadharat sitta nadoro. Sitta nadoro. Sitta tu Sitta tu nadoro. La. Nadoro tu. La. Sittu. Lidah li anna nadoro mu'annas. Mu'annas. An yakuna mudhakkaran. Idan sittu. Sittu. Nadoro atau nadorot? Nadorot. Nadharat. Sittu nadharat. Nadharat. Sittu nadharat. Anna qultu min thalatha ila ashra. Ya. Min thalatha ila ashra. Jama. Hada tab'an jama. Jama. Nadharat. Jama. Kalau 11 kembali lagi mufrad ya Pak Ustaz. Naam, sahih. Ahada ashara kawkaba. Kaukab apa? Kaukab. Planet. Planet. Baik. Rakam sita. Rakam sita. Abu Siti. Rakam sita Siti. Sahih. Rakam sita. Alat tawilati sohifah. Sahih. Sahih, khalas. Sahal. Rakam sab'ah bu... Al-Qarabitun. Bu Zun. Ya, na'am. Al-Qarabiyun. Al-Qarabiyun. Al-Qarasiyun. Al-Qarasiyun. Qaribatun minal toliya. Toliya. Mau baca Al-Qarasi qariba jadi Al-Qarabiyun. Apa itu Qarabi? Qarasiyun. Al-Qarasiyu qaribatun min al-qawila. Sahih atau khata? Qaribatun min al-qawila. Sahih. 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 Rakam kam hada? 8. Rakam 8 ya Bu Nining? 8. Hal anti mawjuda? Ya, ya Ustaz. 6. 8 ya. Al maktabah. Maktabatu qaribatun minal nafidah. Khata. Khata. As-sahih? As-sahih. Al-maktabatu qaribatun minal bab. Rakam 9. Rakam 9. Bu Anna mawjudah? Lah. Ghair mawjudah. Baik. Bu Alisha. Naam Ustaz. Naam. Rakam 9. Al-maktabati kutub. Sahih, Ustaz. Sahih. Sahih. Rakam 10, Pak Ketut. Alal ha'id ba'das sur. Ba'das suar. Ba'das suar. Sahih. Sahih, Ustaz. Kelas. Al-an. Ajib anil atil atiyati. Hal hadhi hujratun naumi Abdul Aziz? La. Naam. Abdullah. Naam. La. La. La atau naam? La. La. Hadhi hujratul julus Abdul Aziz. Naam. Hadhihi laysa hadha. Hadhihi. Limadha? Li'anna al-hujra. Hadhihi. Mu'annas.
Ujuratul julus. Julus li Abdul Aziz. Li Abdul Aziz. Aziz. Baik. Rakam alladhi ba'dahu? Nam. Isnin. Nam. Nam. Bu Bu Ita, aina televisyon? Aina televisyon. A televisyon qariban minan nafidati. Nafida. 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 A televisyon? A televisyon qariban Televisyon. Il hujra. Qariban. Il hujra. Qariban minan nafidati. Nafida. Minan nafidati. Oh. Atilfizyun qaribatun minan qaribun minan nar. Laisa fil hujra ya. Fi hujra. Kullu fil hujra, maktaba fil hujra. Atilfizyun fil hujra. Kullu fil hujra. Allah. Semua di dalam hujra. Aktif fil hujra. Iya. Fil hujra walakin aina atilfizyun? Imma an taquli atilfizyun في الحجرة قريب التلفزيون في الحجرة قريب من النافذة من النافذة أو التلفزيون في الحجرة بالقرب من النافذة هكذا طيب خلاص يكفي هذا التلفزيون قريب من النافذة ماذا على التلفزيون من يجيب ماذا ماذا على التلفزيون؟ على التلفزيون المجلة الصحيفة المجلة صحيفة ومجلات مجلة بعض المجلات المجلات على التلفزيون مجلة فرق بين الصحيفة والمجلات والمجلة مجلة هو lebih tebal. Menjal alat tulis lah. Oh, sesuai koran. Apa aja? Oh, alat tulis bedanya. Beda. Al-majalah. Alat ini bahasa Sofifa. Majalah. Nah, bahasa Sofifa. Apa faham? Sofifa. Ya, farik bedakan ya. Farik. Al-majalah. Kamu ngomong terus deh. Dengerin nanti. Farik. Bedal majalati. Bedal majalati. Pas ada di sana. Bedakan. Farriq. Kasirul safaha. Farriq bainal majalati was. Bedakan antara majalah dan sekarang bagaimana kita misalkan bedakan antara ibu-ibu dan bapak-bapak. Dan bapak-bapak. Gimana Pak Abdullah? Bahasa Arabnya? Farid baina abi wa ummi. Farid baina ummahat kasihan umi bainal majalah wa sahifah majalah ini hati ini untuk jamaah ya Ustaz ya maksudnya ya bukan ya. Untuk hubungan keluarga enggak bedakan antara ibu-ibu dan bapak-bapak ya ibu-ibu pakaiannya merah, bapak-bapak pakaiannya putih misalnya. Wal abah itu jamak taksir ya. Iya. Wal abah. Saya
Farid. Misalnya kita lagi belajar Farid Baina ya, Bu. Farid Baina. Farid Baina Umat wal Aba. Kan Farid Baina Walad Baina Majalah wal Jawal. Farid Baina Ruzzi Baina Ruzzi Wal Khubz Farid Baina Khubzi Baina Ruzzi wal Khubz. Baik. Siapa kayak tadi yang nadihi ya, panggil dia. La taghdab, la taghdab, la taghdab alayya. Ya. Hadha laysa an 'amdin. Hal suati masmu'? Masmu', masmu' iska. Masmu'. Naam, naam. طيب الان راس رقم 4 اين الصحيفه من يجيب الصحيفه على الطاوله gimana, jangan Pak? Salah, jangan salah tulisannya. La tukhti. La tukhti. La tukhti. La tukhti. Farid Baina panjang wa meja. Oh, wow. La tukhti fil kitabah. La tukhti fil kitabah. At-tawilah ma'nahu panjang. At-tawilah ma'nahu meja. La tukhti fil kitabah. Ya, la tukhti fil kitabah. Ya. Oh, sudah. Dalam menulis, dalam tulisan. Apa la tukhti ini? La tukhti, jangan salah. Oh, la tukhti jangan salah. Okay. Oh, jo salah, Rek. Jo salah. Sama lali. Apa jo lali? Lain, salah. Lali itu lupa. Rakam khamsah. Pak Ponco, kam kursiyan fil hujurati. Rakam? Khamsa. Arba'a karosiyun. Arba'a. Iya. Arba'a karosiyun. Tajib. Arba'a kush. Arba'a karosiyun. Arba'a tu karosiyun. Fil hujurati. Fil hujurati. Arba'a tu karosiyun. Arba'a tu. Arba'atu kursi. Karosi. Karosi. Enggak boleh kursi, karosi. Lazim an yakuna jam'an. Karosi. Ya jama'an nih. Arba'atu karosi. Karosi. Fil hujrati arba'atu karasi. Fil hujrati arba'atu karosi. Ya. Rakam sita. Aina al-karosi? Ana Pak Ustaz. Nah. Aina al-karosi? Bismillahirrahmanirrahim. Aina al-karosi? Al-karosiyu fil hujrati qaribatun minat tawilati. Sahih? Sahih. Al-karosi fil hujrati bil qurbi. Minat tawilati. Qaribatun bil qurbi min at-tawilati. Ya. Qurbi. Baiti fi syari' al-matar bil qurbi min al-masjid atau bil qurbi min masjid bil qurbi min masjid Baitur Rahman. Sebagai misal fakat baiti fi syari' al-matar bil qurbi min masjid Baitur Rahman. Ya, rumahku di jalan bandara.
jalan. Itu bil kursi ya. Bil kursi Masjid Istilal. Ya. Baiti qaribun min masjid Baitur Rahman. Hada. Baitur Rahman. Walin baiti fi syari' al-Battal. Bil qurbi min masjid Baitur Rahman aw qaribun la bas. Qaribun min masjid Baitur Rahman. Yani wa huwa qaribun min masjid Baitur Rahman. La bas. Khalas hada? Khalas. Baik. Mada ala al-maktabati? Man yujib? Mada ala al-maktabati? Nah, Ustaz. Ala al-maktabati al-kutub. Ala al-maktabati? Al-maktabati ba'dul kutubi. Ba'dul. Ala al-maktabati ba'dul kutubi. Baisa ba'dul. Bagaimana ni anak umum tada ma'akhir? Aina. Aina al-kutubu? Hakada? Asu'al? Aina maktaba? Mada ala al-maktabati? Mada ala al-maktabati? Aina. Idan al-jawab? Ala al-maktabati? Ala al-maktabati ba'dul kutubi. Lisa, aina hada? Ala al-maktabati ba'dul kutubi. Mada ala al-maktaba? Ala al-maktaba ba'dul kutubi. ليس يعني ليس جميع الكتب بعض الكتب ربما هناك كتب آخر كتب أخرى ليس على المكتبة. طيب أين المكتبة؟ من يجيب؟ مكتبة أربعة المكتبة قريبة من الباب من الباب ممتاز بقرب kalau pakai bil qurbi al maktabatu fil hujrati bil qurbi minal babi bil qurbi minal babi. Oke, Pak Abdullah, al maktabatu fil fi hujrati al julusi bil qurbi minal bab. Hakada bil qurbi amma hada al maktabatu qaribatun minal bab yakfi. Ma makna yakfi? Cukup. Nah, al-maktabatu qaribatun min al-bab. Al-maktabatu bil qurbi min al-bab. Sahih? Hada sahih kadzalik la ba'. Sahih. Kilahuma sahih, keduanya boleh. Bil qurbi. Baik, madza 'ala al-ha'idhi? Pak Ketut. Al-ha'id 'ala al-ha'idhi. Al-ha'idhi fil hujrati al-wahidah. Al-ha'idhi. Al-ha'idhi. Fil hujratil wahid. La, ba'd. Man yujib ala al-hayati? Aswaru. Aswaru. Ba'du. Ba'du suwar. Oh, ba'du suwar. Oh, ba'du. Ya, ba'du. Al-hayati ba'du suwar. Baib. Rakam 10. Kam hayatan fil hujra? Man yujib? Empat ya. Empat Pak Ustaz. Fil hujrati al-ba'atu hitonun. Iya, pintar. Al-ha'iti al-ba'atu hitan. Arba'atu hitan. Hitonin. Al-ha'iti arba'atu hitan. Al-ha'iti. طيب الآن نحن املأ الفراغ بكلمة مناسبة من الكلمات الآتية. طيب أبو بشير رقم واحد.
udzur ba'da amama masa'a ma'a al-yawma huna. Ayam. Rakam wahid, Mubashira. Iqra'i. Sa'antadhiruka al-yawma aw hudan. Mumtaz. Sa'antadhiruka al-yawma aw ghadan. Ghadan. Rakam itsnin, Pak Poncho. Tadhiruka. Sa'antadhiruka. Sa'antadhiruka au hunaka. Ya, dibisikin sama Pak Abdullah, menanggapi ini siapa sih di sana. Bayar sama Pak Abdullah, Pak Koco. Kirim untuk ikan pedaknya. Kirim ya. Santadiruka huna au hunaka. Santadiruka. Huna maknahu di sini ya. Huna ya. Saat tadiruka saya akan menunggumu. Ya, saya akan menunggumu. Ya, jarak tulisan saya. Bisa dibaca. Di sini atau di sana? Nah. Ya, antarga. Ya, saya akan menunggumu. Soalnya ini dibaca orang. Kalimat-kalimat romantis. Sa'antadhiruka al-yawma aw ghadan ajib. Ya, sa'antadhiruka huna aw hunaka. Rakam-tanaka. Nah, Bu Ita. Sa'antadhiruka amama al-masjid. Baik, sa'antadhiruka amama masjid. Mumtaz. Baik, rakam arba'ah. Bu Siti. Sa'antadhiruka ba'dal ghadah. Belum tahu. Khata. Sa'antadhiruka. Sa'al ghadah. Besok sore. Masaan goda. Sa'antadhiruka masa'al goda. Masa'al ghadi. Ya, sore besok. Besok sore. Baik, rakam khamsah Bu Fifin. Sa'antadhiruka ba'da darsi salis. Mumtaz. Baik, Buzun, rakam sita. Sa'antadhiruka ma'a sadiqina. Sa'antadhiruka ma'a sadiqina Ahmad. Mumtaz. Baik. Nah, ini yang nomor 4. Man yaksib ta'ala nal'ab. Siapa yang menang? Siapa yang menang? Apa yang menang ini? Duluan jawab ini. Siapa yang duluan menang ya? Al-kitabu fil haqibah. Al-haqibah minal ummi mungkin. Minal asaf. Iftahil kitab. Al-qalama fil haqibah. Al-Haqibah min al-Ardi. Al-Daftara min? Qulbah.
minal ulbah. Tawilah. Haqibah. Minat tabah, Syekh. Haqibah. Haqibah. Maktabah. Ad-daftar. Ad-daftar. Ad-daftar minat tawilah. Ad-daftar al-kitab. Ada misruhu. Bagaimana khalas rabas. Ada al-waktu intaha. Aqi wahid hada. Intaha al-waktu. Godan. Godan. PR. Wajib manzil. Masih PR. Masih wajib manzil. Khalas. Wajib manzili yang mana? Maafi. Maafi wajib manzili. Lata soal. Ustaz lagi baik.